Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Hai. Tadi tak ada sound, tak ada yang cakap. Okey. Khabar semua. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Selamat berpuasa semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sahabat di Malaysia, apa khabar semua? Okey ke? Sihat, alhamdulillah. Suara jelas ke? Jelas, Umi dengar jelas. Dengar, okey. Okey, alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalam, marhaban dukun kepada semua. Okey, kita boleh mula terus ya, insyaAllah. Ya, okey. Line okey ini. Alhamdulillah. Syukur pada Allah. Ya, boleh. Ini mudahkan urusan kita, insyaAllah. Okey. Baik. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
sahabat-sahabat pencinta Al-Quran, sahabat-sahabat pejuang Al-Quran yang dirahmati Allah sekalian. Okay, sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi taala warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan bikum kepada semua yang baru dan yang lama yang berada dalam grup ni. Okay, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilman warzuqni fahman. Allahumma faqihha fid din. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Wadkhuli fi 'ibadi wadkhuli jannati. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan rahmat dan kasih sayangnya, taufik dan hidayahnya dapat kita bersama lagi pada saat ini di hari yang ke-11 Ramadan. Alhamdulillah, Allah bagi lagi kita peluang untuk menjalani ibadah puasa dan lain-lain amal sehingga ke saat ini bulan yang barakah dengan kaya dengan pahala setiap amal perbuatan kita dikira ibadah, daripada kita bangun tidur sehinggalah kita tidur semula, semuanya jadi ibadah. Apatah lagi dengan kita membaca Al-Quran, masya-Allah. Untuk kita sama-sama membaca, mendengar, menghayati kalimah-kalimah Allah. Moga kalimah Allah ataupun ayat-ayat Allah ini terus terpahat di hati kita dan membekas dalam jiwa kita. Sebab dengan rahmatnya lah kita berkumpul, dengan rahmatnya lah kita membaca, dengan rahmat jugalah kita menyebut kalimah-kalimahnya. Dengan rahmatnya jugalah kita rasa tenang dan tenteram dengannya dengan rahmatnya juga insya-Allah akan memberikan kesan ataupun impak dalam kehidupan kita di dunia maupun akhirat insya-Allah. Kalau orang boleh nampak pahala yang Allah janjikan maka tentunya berbuat orang semua nak apa melakukan amalan, terutama amalan bertadarus ini insya-Allah Okey. Jadi ala wasalam kepada ada yang baru nak join hari ini. Okey, sama-sama marhaban bikum, sama-sama kita bertadarus. Ada yang membaca, ada yang mendengar Walaupun mendengar maka rahmatnya insya-Allah akan datang. Maknanya kebersamaan kita di saat ini mengundang rahmat Allah Subhanahu Wa Taala kerana ayat yang menyebutkan bahawa kalau sekiranya bila mana ayat Quran itu diperdengarkan maka dengarkanlah baik-baik ataupun diam maka kamu akan mendapat rahmat insya-Allah. So rahmat itu sangat bernilai, sangat tinggi nilainya yang kita kena rebut yang insya-Allah dengan rahmat Allah itulah yang memberikan segala keluasan rezeki di dunia dan juga di akhirat insya-Allah. Okey, alhamdulillah. Baik, seperti biasa kita akan mulakan hari ini kita sambung juz yang ke 11 sambungan buku surat 205 insya-Allah. Okey, kepada yang baru join hari ini tak apa, tak ketinggalan insya-Allah walaupun mendengar. Okey. Ya ahlan wa sahlan, marhaban bikum insya-Allah. Okey, alhamdulillah. Baik, seperti biasa saya mulakan dengan surah Al-Fatihah. Okey, dan kita akan terus kepada juz 11 ayat tu ada ya. Okey, terima kasih Najihah. Okey. Kerana sharing screen tu okey dan juga alhamdulillah kerana dapat menghidupkan semula line mengaktifkan semula line itulah line tu penting sebenarnya. Masya-Allah. Line itu rezeki sebenarnya, di zaman online itu satu yang rezeki bagi kita. Begitu juga sebenarnya line kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala nak pastikan semoga kita punya line dengan Allah ni connection kita sentiasa on, sentiasa aktif. Kalau dah rasa dah lemah-lemah kan connection kita dengan Allah tu, cepat-cepatlah kita pergi charge, cari power bank ke, cocok cepat-cepat kena perasan sendiri Okey. So ini sekarang ni lain kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah moga Allah bagi rahmatnya insya-Allah. Okey. Dah ready semua insya-Allah? Okey, kita mulakan. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin
إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Saya mulakan dulu insyaAllah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. At-taibuna al-'abiduna al-hamiduna as-sa'ihun. Ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf. Amira, macam A tu panjang eh sebab hamzah tu berada dalam lam alif. Okey, A tu tandanya. A tu dua. الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ. Okay, tu satu sebab dia berada di hujung alif tu. Tu li'a. Beza dengan tadi. Ya. Saya sikit. وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ إِلَّا عَمَّ وَعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّاهِ فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ أَنَّهُ عَدُوٌ لِلَّهِ تَبَرَّأَ مِنْهِ إِنَّ إِبْرَاهِيمَ لَأَوَّةٌ حَلِيمٌ وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُذِلَّ قَوْمًا بَعْدَ إِذْ هَدَاهُمْ حَتَّى يُبَيِّنَ لَهُم مَّا يَتَّقُونَ إِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العرس العسرة من بعد. Bila berhenti dulu, dia ada sebutan 1/3 dal. Mim ba'd. Okay. Ma kana yazighu qulubu fariqim minhum. Thumma taba alayhim. Innahu bihim ra'ufur rahim. Ra tu, okay, dia kena dua kali guna ra'. So kita pastikan dia ada getaran dekat situ. Dua, at least dua kali. Roh pertama dengan roh kedua. Sekarang kadang kita tak perasan. Innahu bihim ra'ufur rahim. Roh tu ada getaran. Dia takrir eh. Okay. Alhamdulillah. Seterusnya kita ada permintaan tadi. Daripada Sue.
Sebab boleh dia keluar. Boleh Salmi? Dah Salmi bagi dulu boleh? Okey. Okey. Okay. Silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhafat alayhimul ard. So, do tadi dua harokat. Okay. Aw tu tebal betul. Ambil hatta idha dhaqat. Do tu dua harokat. Okay. Hatta idha dhafat alayhimul ard. Bima ghukhubat وضافت عليهم أنفسهم. Okay, Asu. Okay, betul. Tapi ada ta tu dia ada alhams. Mungkin apa saya tak dengar. Tapi kena ada. Okay. Bima rohubat wadokot. Banyak pula ta ni kan kat sini. Oh, ada atas tadi. Ada alhams. Dia kena angin. Angin yang terlepas bila menyebut ta yang mati. Okay. Bima rakhubat wadafat alaihim anfusuhum. Nanti cuba latih insyaAllah sebutan ta hamas. Okay. Fazannu alla malja'a minallah. Terus illa ilaihi thumma taba alaihim liyatubu. Inna allaha huwa tawwabur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ma kana li lilmadinati wa man hawlahum minal a'rabi an yatakhallafu. Sambung dekat waman ambil ay ay boleh ay boleh ay ay okey ay yatakhallafu. Dia nak ai dia dengan ke hidung, ya tu di sini di mulut. Ai ya, jangan ai, boleh ai di lidah ya tu. Ai ya tu khalafu rasulillahi wa la ya ubu bi anfusihim siodi wala ya ubu bi anfusihim tu boleh ifa ifa bi anfusihim bi dengung dek ifa non mati jumpa fa. Okey. وَلَا يَغْرَبُوا بِأَنفُسِهِمْ عَنْ نَفْسِهِ. Naf tu jangan lantun boleh sebab dia naf. Dia uruk yang mengalir. Fa tu dia berangin. Uruk yang naf. Alham. Naf bagi angin terlepas. Naf. Dia naf. Lepas. Melirik. Mengalir fa itu suara dia punya apa angin naf jangan nafa itu dah lantun. Okey boleh cuba ambil bi'anfusihim. Ambil bi'anfusihim.
anfusihim an nafsi. Dengar. Okey, kena latih, kena latih fa tu supaya dia mengalir. Ah, tak apa, boleh di roh awak ya. Okey. Dalika bi annahum la yusibuhum zama'u wa la nasab. Be di mana? Kokola di mana? Cici. Wala nasab. Atuk kau kat kubra tu sebab dia hujung ayat dia kubra. Kuat wal ambil cuba latih wala nasab. Wala nasab. Ah, okey, bagus. Tu nak sambung dekat? Terus wala boleh sebab dia mula dengan waw boleh sambung sebab bermaksud dan kan? Ah. Wala muhmasatun fi sabilillah. Ini kan tu sebenarnya tun tu nipis. Tu jangan tu jangan tebalkan kau ifaknya sebab fa tu huruf nipis. Wala mahmasa tu pun memang tebal. So nipiskan balik tu fi jangan bagi tebal tu melirik-lirik sampai ke depan-depan ya. Okay. Macam tu. Dia akan mempengaruhi jiran tu kan. Okey. Cuba. Wala mahmasa tu fi sabilillah. وَلَا يَطَعُونَ مَوْطِعًا وَلَا يَطَعُونَ مَوْطِعًا يَغِيظُ الْكُفَّارَ وَلَا يَنَالُونَ مِنْ عَدُوٍّ nailan illa kutiba lahum bi amalun salih. Okay. Inna allaha la yudhi'u ajral muhsinin. وَلَا يُنْفِقُونَ نَفَقَةً صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً. Okey, nak berhenti tu wala kabirah. Ha tu dimatikan. Oh, ta marbuta. Ha, ta tu dimatikan dengan ha simpul. Okey, satu lagi cuba qaf tu ditebalkan qaf. Wala yunfiqu atau qaf tebal nafaqa nafaqati. Okey. Wala yunfiquna nafaqatan sawiratan wala kabira. Aku silap pula kah tu. Wala kabirah. Kah satu. Okey, ambil kalimah. Satu jangan panjang eh. Kah satu je. Dia tak ada pasangan kan? Single. Okay. Wala kabirah. Ambilkanlah. Wala kabiratan wala yaqta'un. Wadiyan illa kutiba lahum liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun. Masya Allah, panjang nafas tu ni. Okey, terus. Wa ma kanal minuna liyanfiru kaffah. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah. Boleh terus ambil? Problem ya tafaqahu. Liyatafaqahu fid dini waliyunziru kawmahum idha raja'u ilayhim.
Ambil iza raja'u. Iza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Eh, mim tu jangan lantun. Mim, tutup mulut, rapat bibir. Rapat bibir, terus touch and go. Terus sebut lam. Ilaihim, im la'al. Rapat mulut, touch and go terus. Jangan lama sangat. Boleh? Ilaihim. Jangan lantun. Ilaihim la'allahum yahdharun. Ah, ingat bila mim mati memang Azim. Bila mim mati, mim tanwin mim apa tu sakinah, memang kena matikan dia. Maknanya dia tak ada ikut. Ah, mim mati berjumpa apa pun kecuali mim dengan mim. Ah, ataupun mim dengan ba. Yang lain tu memang okey, bagus tu. Masih. Peningkatan. Okey, insya-Allah. Cuma raw tu nanti insya-Allah kita latih untuk raw tu. Ah, tu. Sebutan raw tu insya-Allah usaha. Okey, seterusnya siapa? Silakan sambung. Giliran seterusnya. Alhamdulillah. Okey, silakan. Seterusnya siapa? Ambil giliran tak apa, kalau ada yang tak boleh jom masuk. Okey. Siapa? Ya? Salmi. Okey, Salmi. Saya baca dulu. Nomi tak ada kot. Okey, boleh Salmi? Okey, silakan. Ya, dengar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu qatilul ladzina. Dua harokat. Non waw, waw kosum, sebelumnya balik depan. Panjang sikit. Dua. Ya ayyuhallazina amanu qatilullazina. Nu tu tadi baca satu. Okey, baca dua. Dua harokat. Ya ayyuhallazina amanu qatilullazina yalunakum. Ya ayyuhallazina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffar walyajidu fikum ghilzah wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin. Wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum. Lu tu satu. Lu satu. Dia tak ada pasangan kan? Huruf single. Okay. Faminhum mayyakulu ayyukum. Ulang. Wa iza ma unzilat suratum faminhum mayyakulu lu ayyukum. Terus. وَإِذَا مَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ فَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ أوكي أمي مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْ هَذِهِ مَنْ يَقُولُ أَيُّكُمْ زَادَتْهُ هَذِهِ إِمَانًا. Dua I. Kata mak, okey. Mak badal. Imanah. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ إِمَانًا. فَزَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَى رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ. Betul kat yang wazadatuhum rijsan ila, dia jelas clear. Izhar
jangan dengung pada bila nampak dua dia macam ni. Apa tu ani? Ini ada kaedah tanwin tu bila dua macam ni. Tanwin tu bila dia tak selisih kan? Dia selari, itu tandanya tidak dengung. Tanda tu, mengenal tanda macam ni kan? Dia tak selisih. Maksudnya izhar. Kalau dia selisih macam ni, selisih dia dengung. Okey, kita baca dengung. So ni tak selisih. Rejection ni touch and go. Okey. Bila touch and go tu maknanya terus saja. Okay. Ulang. Fazadathum rijsan. Itu. Ya. Itu jelasan ila. Fazadathum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin. Apa dia? Kenapa? Kejap. Adik? Kat mana? Wala yarau. Saya stop sini lah. Anak saya tak boleh. Siapa nak sambung? Okey. Siapa nak sambung? Siapa tadi? Giliran Nomi. Ini tadi Nomi ke? Ya. Yeah. Ini Nomi ke tadi? Okey. Seterusnya. Aida. Siapa-siapa boleh ambil lah. Kalau nak ambil dulu pun tak apa. Okey, silakan. Syam ada Syam? Hai, mati habis sekarang Okey, sila. Macam mati habis. Okey. Pani mati yang sambung. Awala ya rawna annahum yuftanuna fi kulli amin marrah. Fi kulli amin marratan aw marratain thumma la yatubuna wa la hum yadhakkarun wa idha ma unzilat suratun nadhara ba'duhum ila ba'din hal yarakum ila ba'din hal yarakum min ahadin thumma sarafa Allah qulubahum bi'annahum qawmun la yafqahun. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. سبحان الله العظيم. Alhamdulillah mati. Okey. Boleh berhenti pada tadi mati tadi ilahu. Mari bawah sekali. Okey, mungkin adik tak pasang kan? Ilahu. Hu saja jangan ilahu. Wow tu dimatikan. Ilahu. Okey. Betul saya mati baca. Okey, cuma saya nak cerita sikit dah seminit ya. Ayat ini masa saya pergi haji dulu. Masa pergi haji, imam yang baca tu, dia berhenti pada ayat 128 itu, dia menangis. Okey, nanti tengok dia punya tafsiran ni apa kan. Sebab ini adalah Nabi, bagaimana Nabi merasakan beratnya untuk menyampaikan dakwah kepada umatnya. Dia menangis. Nangis berhenti lama. Kan, lepas tu, bila saya tengok ayat ni maksud dia, memang Masya Allah kan, sangat-sangat terkesan. Ayat 28 dan 29. Okey. Dan ayat 129 tu, jika mereka berpaling daripada mana, maka katakanlah. Ni ayat-ayat bila kita rasa lemah, rasa sedih, cukuplah bagi Allah bagiku. Qul hasbi Allah, la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Okey, ayat ini sangat-sangat hebat. Masya Allah. Okey, teruskan. Okey. Okey. Siapa nak ambil giliran? Kak Zah, Kak Zah pula. Siapa? Aida ada ke tu? Kak Noh lah, Kak Noh ada, Kak Noh. Ada? Kak Noh dia tak bagi nama, dia kata kalau kosong dia masuk je lah. Okay. Ramlizal ada, Ramlizal? Belum masuk, belum masuk. Belum masuk, okay. Ramlizal ada, Umi ada. Ada. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil hakim. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulim minhum. Ila rajulim minhum. أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون صدق الله العظيم. Yang atas tadi itu kita ada jumpa kan huruf muqatta'ah alif lam ra pada yang mungkin baru join. Okey, bila alif satu harokat, alif sahaja satu harokat. Lam bila jumpa huruf yang ada atasnya ada gelombang, ombak rindu kan? Ada gelombang payung tu baca dengan 6. Yang tak ada baca dengan 2. Ra, ta, ha, ya, okey 2. Macam ra tu kita baca 2 kan? Lam itu 6. So alif tu 1. Alif lam ra. Okey, kalau tak ada gelombang atas tu baca dengan 2. Alif baca dengan 1. Okey? Kalau toha, itu 2-2 kan? Okey, itu sedikit ilmu tajwid lah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Okey, silakan. Okey, kita nanti kita tadabbur ayat yang kedua surah Yunus eh. Ayat kedua surah Yunus tu sangat memberi motivasi. Allah sebutkan berilah penghormatan. Perilah peringatan kepada manusia dan gembirakanlah orang-orang beriman bahawa mereka mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Tuhan. Ini satu ayat ungkapan yang sangat memberi motivasi kepada orang mukmin bahawa mereka berada di kedudukan yang sangat tinggi di sisi Allah. Gembirakanlah Allah suruh maknanya tanamkan dalam diri mereka orang mukmin ini gembira kerana Allah ada Allah di sisinya. Masya-Allah. Okey, terus okey. Silakan. Salmi tadi tak dapat baca kan, Salmi? Giliran kedua. Salmi dah masuk ke? Salmi dah ada? Ustazah, Aida tadi baca tapi Ustazah tak dengar. Ke? Sorry. Okey, Aida. Okey. Tak dengar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayatid dunya watma'annu biha wal ladzina hum an ayatina ghafilun. Ulaika ma'wahumun naru bima kanu yaksibun. Innal ladzina amanu wa amilus solihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim kakola macam ni dia kalau kakola kadang-kadang nak beza kan, kakola sugro dengan kubro. Okey, dia kakola sugro ni di tengah-tengah, dia lembut je lantunannya. Tajri gitu. Okey. Tajri min tahtihimul anharu fi jannatin na'im. Da'wahum fiha subhanakallahumma wattahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum wa anil hamdulillahi rabbil alamin. Walau yu'ajjilullahu linnasi syarras ti'jalahum bil khairi lakudiya ilaihim ajaluhum. Likudiya ilaihim ajaluhum. Bil khairi lakudiya ilaihim ajaluhum. Fanazarul lazina la yarjuna liko ana fi tughyanihim ya'mahun. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانُ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ. Kemudian لِجَنْبِهِ. Ulang sekali lagi boleh? Boleh. وَإِذَا إِنْسَانَ الضُّرُّ bukan nu. Patah juga. Fathah. Ayat kedua belah. Ulang-ulang. Wa iza massal insanu durru da'ana. Mari fathah. Nadurru. Mari atas. Buka mulut. Mari fathah. Dia kena buka rahang terbuka. Gitu. Okay. Wa iza massal insanat durru da'ana li janbih. Ru tak panjang, ru satu. Ru tak ada pasangan depan tu, satu je hurufnya. Dia bukan mak asli. Okey. Cuba dengar saya baca. Wa iza masal insana durru da'ana li janbih. Okey. Wa iza masal insana duruda ana di jambi. Ro tu diguna dua kali, ada sabdu kan, musyaddadah, bagi penekanan. Insana duruda aru, jangan berebut nak sebut, dia kena guna dua kali ro tu. Duruda a, okey. Duruda a, okey, cuba. Wa iza masal insana duru nat durru da'ana li jambi. Okey, memang susah ayat ni, memang ungkapan dia agak sukar. Okey, terus bagus.
أو قائدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون ولقد أهلكنا القرون ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم ولقد أهلكنا القرون ولقد أهلكنا القرون ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجري القوم المجرمين ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. Masya Allah. Okay, tabarakallah. Nanti kita tadabbur ayat 9 dan 10 ya. Kita pernah jumpa kan ayat ni. Ungkapan subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum anilhamdulillah rabbil alamin. Ucapan salam syurga, dalam syurga daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, nanti kita tadabur kemudian dalam WhatsApp insyaAllah. Okay, tapi ambillah catatan ayat 9 dan 10 tu ya. Okay, terus. Okay, tapi siapa tadi? Salmi ke? Kegilaan 210, Zawiyah. Okay. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjun. قال الذين لا يرجون لقاء نأتي بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Okey, sekejap ya tu tadi kita kena okey betul lah berhentinya, cuma untuk perhatian semua ilayya dia kena berhenti ilayya. Okey, ya tu ada bunyi sikit ya. Okey. Terus قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم أمرا من قبله أفلا تعقلون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح المجرمون. Okay, jap. Zawiyah. Okay, kejap. Bagus dah. Fa, dah pandai rohawah. Yuf, dia ada angin kan? Tak terputus. Yuf, lihun saja. So, dia dah boleh buat yuf, lihun. Dah ada mengalir fa yang mati al-rohawah. Okay, terus. Itu contoh. Okay. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah
Qul atunabbi'unallaha bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wa ma kana an-nasu illa ummatan wahidatan fahtalafu. Walaula kalimatun sabaqat mir rabbika laqudiya ibad. Walau kalimatun sabaqat mir rabbika laqudiya bainahum. Walaula kalimatun sabaqat mir rabbik laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifun. Wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun mir rabbih. Fakul innamal ghaibu. Fakul tahan lam sakok fakul innama lam tu bagi dia tempo yang cukup untuk sebut lam fakul innamal fakul innamal mengapa pula fakul innama anon tu dengung wajib bagus anon tak perlu dengung fakul innamal ghaibu lillahi fantaziru inni ma'akum minal muntadirin. Sadaqallahul azim. Okey, masya-Allah, alhamdulillah. Baik dah pembaca. Abang dah ada confident dah baca ya. Masya-Allah, alhamdulillah. Okey, satu dua tu je lam dengan apa tadi? Okey. Alhamdulillah. Okey, terus kepada Kak Zah ya. Siapa Kak Zah ke? Ya Kak Zah. Sorry tak dengar. Okey. Kak Zah masuk lambat sebenarnya. Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza azaqna an-nasa rahmatam mim ba'di dharra'a massatuhum fi ayatina qulillahu asra'u makra inna rusulana yaktubuna ma tamkurun walladhi yusayyirukum fil bahri wal bahr hatta idza kuntum fil fulki wajaraina bihim bi rihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makan wa zannu annahum uhita bihim da'allahu mukhlishina lahuddin la in anjaytana min hadhihi وَظَنُّوا أَنَّهُمْ أُحِيطَ بِهِمْ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ لَئِنْ أَنْجَيْتَنَا مِنْ هَذِهِ لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ فَلَمَّا أَنْجَاهُمْ إِذَا هُمْ يَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنَّمَا بَغْيُكُمْ عَلَى أَنفُسِكُمْ مَتَاعَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا
Summa ilaina marji'ukum fanunabbi'ukum bima kuntum ta'madun. Innama masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nasu wal an'am hatta idza akhazatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadirun alaiha ataha amruna laylan aw naharun faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams kadzalika nufassilul ayati liqaumin yatafakkarun wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah. Terima kasih Kak Zah. Ayat akhir tadi tu kan tentang Darussalam kita jumpa kan. Dan Allah menyuruh manusia ke Darussalam. Darussalam tu syurga eh, yang memberikan petunjuk kepada orang-orang yang dia kendaki ke jalan yang lurus. Maknanya Allah bila menghendaki, Insya Allah Allah akan bagi dia jalan-jalan ke syurga. Masya Allah, moga kita tergolong dalam orang-orang yang diberjalan ke Darussalam. Okay, Insya Allah. Alhamdulillah, tengok ayat dia tu nanti dia punya pengertian dia eh. Okay, sambung terusnya. Ya Syam. Okey. Silakan. Tafadhal Syam. Kat Pengerang eh, Syam daripada Pengerang ya. Eh? Selatan, Semenanjung. Okey, tadi Pantai Barat ya. Okey. Eh Pantai Timur, sorry. Pantai Timur. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Billadzina ahsanul husna wa ziyada wala yarhaku wujuhahum qatarun wala zilla ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق
وضل عنهم ما كانوا يفترون قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. Okay, الحمد لله إن شاء الله بعد الشام. Okay, جزاك الله خيرا. Okay, seterusnya. Kak Yam. Ayam. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Kul hal min syurakaikum man yabda'ul khalqa thumma yu'iduh. Kulillahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduh. Fa anna tu'fakun. Kul hal min syurakaikum man yahdi ilal haqq. Kulillahu yahdi. Kulillahu yahdi lil haqq. Afaman yahdi ilal haqq ahakku an yuttaba'a amman la yahdi. أَمَّنْ لَا يَهِدِّي إِلَّا أَنْ يُهْدَى وَمَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ وَمَا يَتَّبِعُ أَكْثَرُهُمْ إِلَّا ظَنَّا إِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِي مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِمَا يَفْعَلُونَ Alimum bima yaf'alun. Fama kana hadzal Qur'anu an yuftara min dunillah. Walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi wa tahsil al-kitabi la rayba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftarah qul fa'tu bi suratin mislihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين فإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون ومنهم من يستمعون إليك أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ وَلَوْ كَانُوا لَا يَعْقِلُونَ. صَدَقَ اللَّهُ. InsyaAllah, subhanallah, walaupun suara serak-serak kan. Berapa sehat?
Nampak dengar suara tu lain daripada biasa, tapi masih ayat, masih syahdu lagi sebenarnya. Walaupun dah boleh kenal suara tu. InsyaAllah. Okey, tapi alhamdulillah. Dapat baca dengan baik. MasyaAllah. Alhamdulillah. MasyaAllah. Okey, seterusnya. Siapa? Yati. Okey. Billahi minasyaitan rajim. Wa minhum man yanzuru ilaik. أفأنت تهدي الأمي ولو كانوا لا يبصرون إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين وإما نرينك بعض الذين نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجئهم ثم الله شهيد على ما يفعلون ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون أما إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ okay. تَبَارَكَ اللَّهُ الْحَمْدُ لِلَّهِ okay masih hati okay terus Siti Z Siti Zabeda daripada pantai timur okay Bismillahi minasyaitonir rajim walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih وَأَسَرُّوا النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ فَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ إِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَلَا إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ ولكن أكثرهم لا يعلمون ويحيي ويميت وإليه ترجعون يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Okey dah kejap dah. Dah sekejap. Berarti sekejap je. Tafakur sekejap je ayat 57 ini masya-Allah. Tentang Al-Quran kehebatan Al-Quran ni. Okey. Ayat 57 tadi yang dah baca. Wahai manusia sesungguhnya telah datang kepadamu pengajaran Al-Quran daripada Tuhanmu, penyembuh bagi penyakit yang ada dalam dada. Dan petunjuk serta rahmat bagi orang-orang beriman. Maksudnya Al-Quran itu 3P, pengajaran, penyembuh dan petunjuk. Syifa.
Okey, dalam ayat yang dibacakan tadi. Nanti catat kat situ. Tadabur eh, insyaAllah. Okey, teruskan. Qul bi fadli. Qul bi fadlillah. Qul bi fadlillah. Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman. فَجَعَلْتُمْ مِنْهُ حَرَامًا وَحَلَالًا قُلْ أَللَّهُ أَذِنَ لَكُمْ. Okey, itu okey. Kejap pada kalimah Allah. Itu dia mad far. Okey, apa dia mad badal bertemu dengan apa? Mad badal bertemu dengan sabdu, eh? Qul Allah, 4 hingga 5 harokat. Qul Allahu azina lakum am ilallahi taftarun wa ma zannu alladhina yaftarun ala Allahi al-kadhib yawm al-qiyam inna Allah ladhi fadlin 'alan nasi walakinna aktharuhum la yashkurun wama takunu fi sya'nin wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fih wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samai wala asghar wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabim mubin. Sadaqallahul azim. Okey. Tadi boleh ambil perhatian yang dekat 6 tu semualah kita ukur pada kalimah A tu sebab dia ada gelombang pada A. Allah, 6 harokat. Kadar panjang, sorry. Tadi saya ambil kan 5 6 harokat. Okay, Mat Farok eh. Full Allah pada ayat 59 tadi eh. Okay, sebab apa tadi? Amzah, Bad Badal. Mat Badal, Ur Alif sebenarnya Amzah. Dan bertemu dengan apa depannya sabdu kalimah Allah tu. Okey, terus alhamdulillah yang 214 pun ada mad farak juga kan? Ya, betul. Ah, tadi saya tak ayat saya tak sebut kan. Tadi. Ha, itulah. Ayat 51 ayat 50 ya betul kat sama. okey. Tu abad okey mad farak juga. Okey. Tapi yang ni bertemu dengan Amzah. Bertemu dengan Amzah. Nama dia lain sikit tapi cara baca dia sama. Okey. Alright. Al-A tu mad lazim. Mad lazim kalimi. Sama baca dia sama. Tapi sebab dia berteman dengan Amzah depan dia. Yang tadi sebab sabdu. Tapi 6 juga. Sebab ada ombak tu atas Amzah tu apa dia tu Kak Imah? Ada ombak. Ombak tu maksudnya 6 harokat. Ayat yang mana tu? 59 eh? Sorry, 50. Ayat 51. Okey, ada ombak tu maksudnya asalnya mat badal. Kan? Okey, tapi dia bertemu dengan alif lam. Okey, ada ombak tu maksudnya 6 harokat kat situ. Kita baca dengan al-ana gitu. Okey? Okey, mat lazim.
Empat lazim kan demi fafaf. Ya, enam harokat. Okay. Dia panjang enam eh? Ya, ya. Ombak. Ya, enam eh? Okay. Sampai dia temu dengan lam. Bertemu dengan lam yang mati. Okey, yang tadi bertemu dengan lam yang sabdu. Okey, nama lain tapi cara bacanya sama. Okey. Nanti kita boleh tak apa tahsin insya-Allah dalam tajwid. Alright. Okey. Terus. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah. Dhalika huwal fawzul azim. Wa la yahzunka qawluhum. Innal izzata lillahi jami'a. Was-sami'ul 'alim. Ala inna lillahi man fis samawati wa man fil 'ardh. Wa ma yattabi'u alladhina yad'una min dunillahi syuraka'a. Tabi'una illa dhanna wa inhum illa yahusun. Huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan naharu mubsira. Bari atas, bari fathah. Ambil wan naharu mubsira. وَالنَّهَارَ مُبْصِرًا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ قَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ Memang betul eh. Untuk perhatian semua, mungkin ada yang baru. Ya tu dimatikan lah. Tak payah bersebut Ghani you. Dimatikan dengan tanda mati. Ghani. Okay. Ya tu dimatikan. Betul? Terus. Lahu ma fis samawati wa ma fil In indakum min sultanin bihada ataquluna ala Allahi ma la ta'lamu. Qul innal ladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba la yu'minun. Wa mata'un fid dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiqukum. Thumma nudhiquhumul adhaba ash-shadida bima kanu yakfurun. Insya-Allah, tabarakallah, bagus Nurin. Alhamdulillah, insya-Allah. Okey, ambil catatan ayat 62, 63, 64, 65, berita gembira tentang kepada orang-orang mukmin eh, insya-Allah. Okey, kita tabur kemudian, insya-Allah. Okey, terusnya.
Okay, dia hariah ni dia ada semangat nak baca, tapi tiba-tiba dia kata dia period balik. Dia dah tunggu seminggu ni. Okay, Kak ya. Okay, so siapa? Salmi dah baca tak? Salmi ada? Nama Salmi ada, dia gilang kedua tadi. Okay, ada? Kak Noh Fazilah ada? Ini yang Kak Noh ada? Ataupun siapa yang nak baca tu? Puan Faridah ke? Okay, silakan. Yang tidak ada nama tu, boleh je baca? Silakan, ramai ni. Kat sini ada, ramai ni kita ada 30 orang ni, Masya Allah. Alhamdulillah. Okay, tabarakallah. Alhamdulillah. Okay, silakan. Siapa nak baca pun boleh. Apa? Ya, Raya. Tak apa. Alhamdulillah minasyaitan rajim. Watlu alaihim naba'a Nuhin idh qala liqawmih. Ya qawmi in kana kabura alaikum maqami. Watazkiri bi ayatillah. Fa'alallahi. Fa'alallahi tawakkaltu fa'ajmi'u amrakum wa syuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ummah thumma qadu ilayya wa la tunzirun. فَإِنْ تَوَلَّيْتُمْ فَمَا سَأَلْتُكُمْ مِنْ أَجْرٍ إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ. فَكَذَّبُوهُ فَنَجَّيْنَاهُ وَمَن مَّعَهُ فِي الْفُلْكِ وَجَعَلْنَاهُمْ خَلَائِفَ وَأَغْرَقْنَا الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ. ثُمَّ بَعَثْنَا مِنْ بَعْدِهِ رُسُلًا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتأفتنا أما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وَمَا نَحْنُ لَكُمَا بِمُؤْمِنِينَ. صدق الله. Okay, insyaAllah, tabarakallah, alhamdulillah, terima kasih Faridah. Suara ni macam ni, pitching rendah je kan. Jarang dia pitching tinggi. Okay. Suara pun hilang batuk. Okay.
Ay, bicik. Tapi okey, alhamdulillah bacaan bagus. Masya-Allah. Okey. Makcik Sharifah, dia semalam nak masuk tapi salah link kan? Tak dapat, saya dah masukkan dalam grup. Makcik Aminah, Makcik Sharifah. Ya, saya ada kerja sekarang. Tak semangat dah makcik. Okey, makcik. Muka suat 218. Okey, boleh. Nunggu tu dengan penuh semangat. Tak betul sangat lagi. Alhamdulillah. Jadi tu, ikut je benda tu. InsyaAllah. Semangat bagus semua tak. Wajlu eh? Wako la Fir'aun. Wako. 218. Saya yang terlepas. A'uzubillahi minasyaitanir rajim. Kalau salah betulkanlah ya ustazah. Okay, insyaAllah. Wako la Fir'aun ustu. Nuk tu ni bikulli sahiril alim. Falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi inna Allah Sayub. Hai. Inna Allah. Kalau nak berhenti. Inna Allah. Hai sayub. Ayab. Tilu. Kalau nak berhenti situ. Sayub. Tilu. Sayub. Tilu. Inna Allah. La yuslihu amalal mufsidin. Okey. Satu je makcik. Inna Allah. La yuslihu amalas. La yuslihu amalal mufsidin. Aku satu je. Inna Allah yuslihu amalal mufsidin. Nah, satu tinggal. Satu cici pula. Yang mana? Inna Allah la yuslihu amalal mufsidin. Wa yuhik Allah al-haqq tertinggal. Wa yuhibbu Allahu al-haqq bi kalimati walau kadhal mujrimun fama amana li Musa illa. Nah, satu je makcik. Fama amana li Musa. Nah, satu harokat. Fama amana li Musa illa zurriyatum min qawmih ala khawfin min Fir'aun wa malaihim. Dia tak panjang. Wa malaihim. Ayyaftinahum wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu laminal musrifin wa qala Musa ya qawmi in kuntum amantum billahi fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Okey, mak ulang. Hi tu satu. Hi. Fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Qalu 'alallahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumi dhalimin. Betul? Wanajina
Wanajina. Jim tu bagi penekanan. Jim diguna wanajina. Dua kali. Wanajina. Wanajina birahmatika minal kaumil kafirin. Kas satu je tu. Okay, kas satu. Walaupun dia besar gemuk tu. Kas satu je. Birahmatika minal kaumil kafirin. Birahmatika minal kaumil kafirin. Wa auhayna ila Musa wa ahihi anta bawa'a wa al wa ali kaumikuma bi misli. Jap makcik ulang, ulang. Makcik kejap makcik ulang kat sini. Hi tu tak panjang satu. Wa ahihi anta bawa'a mat badal wa akhihi anta bawa'a liqaumikuma. Wa akhihi anta bawa'a wa liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus shalah wa basyiril mu'minin. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu. Okey, kat situ wa mala'ahu. Okey, amzah tu dia di atas yang apa alif tu ada satu. Kalau amzah tu di dalam rumah lam alif dia dua. So ni wa mala'ahu. Ahu tu dua. Hamzah tu betul-betul atas tu kan? Atas. Okey. Ambil tadi wamala'ahu. Wamala'ahu. Wamala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Rabbana. Rabbana liyudillu an sabilih. Lik. Rabbana bis ala amwalihim wasdud ala kulubihim wala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Okey, Masya Allah, Tabarakallah. Baca lancar, cuma ada satu, dua yang pendek tu kan? Banyak, tak apa, salah tu. Orang ada banyak lagi pahala. Orang banyak salah ni, dia kalau baca Quran banyak salah, dia banyak pahala. Dia pahala membetulkan. Masya Allah. Masya Allah, kita doakan makcik. Makcik baca dah lancar tu. Cuma satu, dua tu, panjang pendek. Mat asli tu je. Berapa dah umur kak? Itu orang tanya. Apa umur makcik? Berapa umur? 76 lah. Ayam apa? Ayam 75. Ayam? Masya Allah. Ini kekanda-kanda lah saya. Tapi tak tahu ni. Bulan-bulan 9 tahun ni 76 lah. Ya. Sama bayar. Okey, ni motivasi orang-orang muda makcik-makcik kita ataupun mak-mak kita ataupun kakak-kakak kita. Tak malu sebab nak belajar. Kalau tidak apa bila tak belajar. Bagus makcik. InsyaAllah. Teruskan. Okey, sama-sama kita. InsyaAllah yang muda, yang tua. Tua pula. Yang veteran. Tak tua. Tuhan banyak makcik dijumpakan dengan Ustazah Alimah. Dapat belajar macam ni. Alhamdulillah. Syukur sangat makcik. Okey. Alright. InsyaAllah teruskan kita. Terima kasih. Terima kasih. Tuhan balas segala kebaikan awak ya. Amin. Akak makcik. Orang-orang tua. Orang-orang veteran ni doa dimakbulkan. Doakan ni untuk kami semua dalam grup ini. Mudah-mudahan sihat badan. Kita dalam grup ini. Okey. InsyaAllah diberi rahmat. Tuhan semula. Kenang kami dalam doa makcik. Okey, insyaAllah. Okey, teruskan. Ayat 209. Ayat 89. Okey. Siapa? Anu Aziz ayat. Okey. Sila. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Qad ujibat da'watukuma fast
مستقيما ولا تتبعن سبيل الذين لا يعلمون وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. يعني kita jumpa lagi. Ya, ini sama 6 harokat. Farok. Okey, Abdul. Al-ana wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna minal بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ أَرْضٍ وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ فَمَا اخْتَلَفُوا حَتَّى جَاءَهُمُ الْعِلْمُ إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ فَمِنْ كُنْتَ فِي شَكٍّ مِمَّا أَنْزَلْنَا إِلَيْكَ فَاسْأَلِ الَّذِينَ يَقْرَؤُونَ الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكَ لَقَدْ جَاءَكَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. ما شاء الله تبارك الله الحمد لله. Ni siapa? Afiza eh? Afiza. Dah Afiza tu nama anak saya. Dia punya. Dari Nazia. Okey, alhamdulillah masya-Allah. Okey, pentas. Okay. Teruskan siapa giliran Kak Zuaida. Zuaida. Okey. Zuaida. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus. إلا قوم يونس لما آمنوا
كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا boleh ambil wah mata nak ke? Boleh, wah, wah. Dia kalau wah tu dan boleh. Okay. Ha, boleh kita sambung. Wa mata'nahum ila hin. Walau syaa rabbuka la aman. Walau syaa rabbuka la aman man fil ardi kulluhum jami'a. أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَنْ تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر أن قوم لا يؤمنون فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. ما شاء الله Azizu, alhamdulillah. Ada benda nilai. Okey, ada ayat tafakur, ayat 101 anjuran tafakur tu nanti tentang perhatikanlah apa yang ada di langit dan di bumi. InsyaAllah nanti kita tafakur tadabbur kemudian. Okey, terus kita membaca, menyimak, mendengar. InsyaAllah mudah-mudahan terus dapat rahmat dan berkat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah teruskan perjuangan kita, insyaAllah. Dah nak juz 12 dah. Okey, alhamdulillah. Okey. Okey, siapa giliran siapa ya? Jap. Giliran siapa tu? Depan Zul siapa? Kat situ? Kalau tak boleh ambil je siapa yang belum tadi. Jap. Jap. Kak Mimi saja. Tapi dia meeting. Mimi. Oh, dia minta orang lain. Okay. Belum habis meeting. Freelance apa? Salmi kata dia punya line tak okey Salmi. Masih belum tak okey. Kak Nur Fazilah ada. Kak Nur tak masuk lagi, belum. Okey, siapa-siapa boleh ambil dulu giliran ya? Yati ke siapa-siapa boleh, insya-Allah Kak Zah ke? Kak Yam. Sila. Kak Zah. Okey, silakan. Boleh Kak Yam, silakan. Kak Zah, Kak Yam. Okey. Okey, Kak Yam ya. Okeylah. Okey ke ni Prof nak baca? Tak apalah Kak Yam baca. Okey. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa in yamsaskallahu bidurrin fala kasifa lahu illa hu wa in yurid بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. Kejap Kak Yam. Okey, kejap Kak Yam. Cuma nak ambil perhatian pada rod. Tu tadi seperti Kak Yam bacalah. Okey, so itu apa? 6 harakat ya.
mat lazim kalimi musaqqal macam walad dhalin, sebab mat asli berjumpa dengan sabdu. Di depan dia ada sabdu kan, musyaddadah. So 6 harokat. Gelombang itu 6 harokat. Okey, mat lazim kalimi musaqqal. Okey, teruskan. Kul kul ya ayyuhan nasu qad ja'akum qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yudillu 'alayha wa ma ana 'alaykum biwakil wattabi' ma yuha ilaika wasbir hatta yahkumallah wa huwa khairul hakimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. Alla ta'budu illallah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. أن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإن Okay, door tu tak lantun kan? Tersedap tu. Okay. Nampak mati. Wah, dia. Apa? Door yang mati? Fakulah. Jangan tak lantun. Tadi bunyi melantun ke? Ambil wayu. Terlantun kot sikit. Cuba wayu. Pun lazi. Pulang balik. Kul lizil fadlin fadlah. وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ أَلَا إِنَّهُمْ يَثْنُونَ صُدُورَهُمْ لِيَسْتَحْقُوا مِنْهُ أَلَا حِينَ يَسْتَغْشُونَ ثِيَابَهُمْ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Sarakallah. Masya Allah. Tabarakallah. Okey, cuma catatan ya. Catat. Eloknya kalau kita semua ada kan stiker kecil-kecil tu tanda kan. Ayat 108 tu tentang Al-Quran. Ayat 3 tu tentang mohon ampun dan bertaubat. Allah akan bagi nikmat yang hebat. Bagi orang yang bertaubat. Okey. Dan juga ayat 4. Kepada Allah kita kembali. Okay, ayat Hud ayat 3 dan 4. Tadi juz ayat tadi surah Yunus ayat 108 tentang Al-Quran. Okey, insya-Allah. Terus kita tadi yang atas tu tadi yang mana tu ayat akhir tu 108 dan 109 tentang sangat bermotivasi, sangat memberi motivasi ya tentang. Nanti kita ambil lah ayat-ayat tu, tadabur sedikit dalam, kalau tak sempat dalam WhatsApp insyaAllah. Okay. Okay, terus. Okay, Wan Rosna. Ready ke? Okay, silakan. Tafadhol. Dah boleh masuk. Boleh masuk tak? Apa dia? Bagi pembaca dulu. Bagi orang baca dulu. Okey. Tadi Kak Zah baca. Okey. Okey. Ini mulai daripada Ganu. Orang Senah ni mulai daripada Ganu ni. Hebat orang Ganu ni. Masya Allah. Okey. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Wa ma min dabbatin fil ardi. في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها
kullum fi kitabim bin. Okey, sekejap ya. Tadi pada kalimat dabbah, dabbah. Aki pun enam harokat juga. Bah tu ada sabdu, kena sabdukan, dengungkan sedikit eh. Dabbatin. Okey, Akak Zah baca tadi betul lah tu. Okey, teruskan untuk perhatian kepada yang lain. Okey. Terus. Wallazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'alal ma'i liyabluwakum. وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَلَئِن قُلْتَ إِنَّكُمْ مَبْعُوثُونَ مِنْ بَعْدِ الْمَوْتِ لَيَقُولَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ وَلَئِنْ أَخَّرْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِلَىٰ أُمَّةٍ مَّعْدُودَةٍ لَّيَقُولُنَّ مَا يَحْبِسُهُ أَلَا يَوْمَ يَأْتِيهِمْ لَيْسَ مَصْرُوفًا عَنْهُمْ وَحَاقَ بِهِم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ وَلَئِنْ أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً ثُمَّ نَزَعْنَاهَا مِنْهُ إِنَّهُ لَيَئُوسٌ كَفُورٌ وَلَئِنْ أَذَقْنَاهُ نَعْمَاءَ بَعْدَ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُ لَيَقُولَنَّ ذَهَبَ السَّيِّئَاتُ عَنِّي إِنَّهُ لَفَرِحٌ فَخُورٌ. Apa tu? Dengan apa? Ifak sedikit. Ifak. إِنَّهُ لَفَرِحٌ فَخُورٌ. إِنَّهُ لَفَرِحٌ فَخُورٌ إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أُولَئِكَ لَهُمْ مَغْفِرَةٌ وَأَجْرٌ كَبِيرٌ. فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ أَنْ يَقُولُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْكَ كَنْزٌ أَوْ جَاءَ مَعَهُ لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. Okey, alhamdulillah. Insya-Allah tabarakallah. Okey, alhamdulillah. Okey, terus kita dah masuk 12 ni. Kita ambil 2-3 muka surat sebab kita belum 2 jam lagi. Okey, alhamdulillah. So kita ambil sampai 225 insya-Allah kita berhenti nanti. Okey, siapa nak ambil giliran membaca? 223 ayat 13. Aja belum baca tadi. Ke? Atau okay, siapa baca ayat tidak wan. Okey, ayat ya, silakan. Ti. بالله من الشيطان الرجيم أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثل مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين لم يستجيبوا لكم فاعلموا أن
unzil annama unzila bi'il annama annama unzila bi'ilmi llahi wa an wa an la ilaha illa hu wa an la ilaha illa hu wa an la ilaha illa hu wa hal antum muslimun man kana yuridu hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilum ma kanu ya'malun كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبل كتاب إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده وفي مريم من إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألعن الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم Okay, alhamdulillah. Okay, siapa nak ambil sebelum air? Air nanti nak kemar dengan saya yang ada baca. 225. Akhir eh. Ha, ni satu sebelum air. Ha, boleh ambil. Sila. Siapa tu? Mana baca? Ha, siapa tu? Ha, ya boleh. Ha. A'udzubillahirrahmanirrahim. Ulaika lam yakunu ma'jizina fil ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardi wa ma kana lahum min dunillah وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ مِنْ أَوْلِيَاءِ يُطَاعُ لَهُمُ الْعَذَابِ مَا كَانُوا يَسْتَطِيعُونَ السَّمْعَ وَمَا كَانُوا يُبْصِرُونَ أُولَئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ لَا جَرَمَ أَنَّهُمْ فِي الْآخِرَةِ هُمُ الْأَخْسَرُونَ إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَأَخْبَتُوا إِلَى رَبِّهِمْ أُولَئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ مَثَلُ الْفَرِيقَيْنِ كَالْأَعْمَى وَالْأَصَمِّ وَالْأَصَمِّ وَالْبَصِيرِ وَالسَّمِيعِ هَلْ يَسْتَوِيَانِ مَثَلًا أَفَلَا تَذَكَّرُونَ
وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ إِلَّا اللَّهَ Ada sabdu? Kanan Anna bro. إِلَّا اللَّهَ Alla ta'ku illa Allah Inni akhafu alaykum azaba yawmin alim Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qawmihi ma narak فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ مَا نَرَاكَ Boleh berhenti situ, Umi? Boleh. Betul. Macam aku berhenti tu betul lah. Mak Rili sukun. مَا نَرَاكَ Boleh. إِلَّا بَشَرٌ Sambungan. Mak Rili sukun. Ya. إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا بَشَرٌ illa basharam mithluna wa ma narakana lana fatha illa basharam mithluna wa ma narakata ba'aka illa alladhina hum aradina badi يَرَوْنَ وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ بَلْ بَذُنُّكُمْ كَاذِبِينَ قَالَ يَا قَوْمِ أَرَأَيْتُمْ إِن كُنْتُ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّن رَّبِّي وَآتَانِي رَحْمَةً مِّنْ إِنْدِهِ فَأُمِّيَتْ عَلَيْكُمْ أَنُلْزِمُهَا وَأَنْتُمْ لَهَا كَارِهُونَ Okay, Masya Allah, Tabarakallah. Okay. Nurin ni saya tak contoh lah dia dulu dia banyak salah kalau baca betul tak Nurin? Tapi dia ikut dia tak ikut faham tahu tak apa kan dia ikut selalu lama dah ada sekarang ni kurang sangat sekurang lah kesalahan tu itulah belajar mula-mula banyak sangat Nurin, Nurin sebelum Salima dengan Ustazah Husna kan ada kan? Ada ada dulu sekarang bagus lagi lah daripada dulu. Alhamdulillah. InsyaAllah. Itulah maknanya kita kena mula kan insyaAllah. Okay bagus. Okay. Okay. Terus. Okay ini saya. Okay. Saya. Akmar nak baca satu ayat ni. Okay Akmar dah ready ke? InsyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان القديم أجعل قومي
Hi tu tak panjang. Alai himala. Lain pun tak berapa okey. Cuba ulang. Saya dengar. Saya sikit. Alai himala. Alai himala. Terus. In ajriya illal. In ajriya illa alallah. Illa jika. Masya Allah. Wala kin ago tum man alu. Oh, Masya Allah. Alhamdulillah. Tabarakallah. Walaupun dalam kepayahan nak menyebut kesulitan yang amat sangat tu. Tapi boleh baca Masya Allah. Mungkin ada sebutan tu yang memang dia suka nak sebut. Kita faham Masya Allah. Okey. Tapi akan lebih baik lah Insya Allah. Ya. Alhamdulillah. Insya Allah teruskan ya nanti. Ya. Saya. Saya sambung. Warusnah sambung. Okey. Warusnah. Silakan. Okey. Ahlan wasalam. Okey. Jadi saya saya ni masalah anxiety sebab tu saya Ya ke insyaallah lama-lama hilang ramai yang anxiety kat sini sebenarnya bila baca Quran kan anxiety insyaallah lama-lama okey ada yang dia bercakap kan dia berpidato dia dia tak ada anxiety tapi bila nak baca Quran memang ada lah kan mungkin tapi lama-lama sebab kita nak mungkin nak jaga kan supaya bercakap ni boleh je tapi bila baca Quran kan kita nak jaga dia punya tajwid, makhraj itu yang membuat kita anxiety bukan kita tak boleh kan insyaAllah boleh okey semoga mudah-mudahan Allah bagi rahmat tu nanti hilang anxiety tu insyaAllah ya K1 warasna okey silakan tapi kalau saya boleh ni saya akan stop Tak apa, tak apa. It's okay. Saya sambung. Jangan risau. Okay. Wa ya qawmi la as'alukum alayhi mala in ajriya illa ala Allah wa ma بِقَارِئِ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّهُمْ لَاقُوا رَبِّهِمْ وَلَكِنِّي أَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ Okey, Masya Allah. Okey, tak apa, tak apa. Alhamdulillah, satu percubaan yang bagus walaupun betul insyaAllah Quran ni sebagai syifa penawar insyaAllah dengar pun dapat rahmat okey saya sambung saya pun boleh okey auzubillahi minasyaitonir rajim wa ya qaumi may yansuruni minallahi in tarattuhum afala tadhakkarun وَلَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَلَا أَقُولُ إِنِّي مَلَكٌ وَلَا أَقُولُ لِلَّذِينَ تَزْدَرِي أَعْيُنُكُمْ لَنْ يُؤْتِيَهُمُ اللَّهُ خَيْرًا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا
bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Qala innama ya'tikum bihillah. Qala innama ya'tikum bihillah. Insya'a wa ma'antum bimu'jizin. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Am yaquluna iftara أَمْ يَقُولُونَ افْتَرَاهُ قُلْ إِنِ افْتَرَيْتُهُ فَعَلَيَّ إِجْرَامِي وَأَنَا بَرِيءٌ مِّمَّا تُجْرِمُونَ. Boleh sambung? وَأُوحِيَ إِلَى نُوحٍ أَنَّهُ لَنْ يُؤْمِنَ مِنْ قَوْمِكَ. Ustazah susah nak ni ke? Saya tak tahu, tiba-tiba saya sedih. Boleh sambung tak? Okey, Kak Yang sambung lah. Kat mana tadi tu? Ayat 26. Wa'u ya ila. Okey, tak payah sambunglah, pun habis sikit je. Kesian kau. 26. Okey, wa'u ya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana tabta'is bima kanu yaf'alun wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Sadaqallahul azim. Kenapa Ustazah? Kita pun sedih. Kenapa? Maksud ayat 6 tu kan? Dan diwahyukan kepada Nuh, ketahuilah tidak akan beriman di antara kaummu kecuali orang yang benar beriman saja. Kerana janganlah. Ayat 36 tu kan? InsyaAllah. Tak apalah kita sampai. Insya Allah. Okay, so kita sambung juz yang ke 12 ayat 226 insyaAllah esok eh. Saya akan terang tentang imalah tu. Bismillah majreha eh. Kita akan jumpa esok insyaAllah. Ayat 30, ayat 41 macam mana nak cara bacanya eh. InsyaAllah esok kita sama-sama itu laluilah ayat tu insyaAllah. Minta maaf eh sebab tadi ayat tu sama-sama kita tadabur ayat 36 tentang kisah Nabi Nuh eh insyaAllah. Dia berdakwah 95 tahun kan. Tapi yang berapa orang je yang terima dakwah dia. Yang ini dipenjara dia sikit ni. Ya, 90 tahun. Tapi dia lama kan dalam banyak-banyak nabi tu ya, Umi ya? Umur dia 1000 tahun kan? Umur dia 1000 tahun Nabi Nuh. Umur paling dia pun, nak dia pun ya. Tak terima, isteri dia pun tak terima kan? Ya, dalam hanya 80 orang. Dalam kapal tu je lah 80 orang yang terima. Wahai Nabi Nuh. Baca nanti kan dia punya tadabur terjemahan dia kan. Tapi dia kesungguhan dan kegigihan dia kan dalam berdakwah.
mengajak orang kepada Allah Subhanahu Wa Taala kan, walaupun tak ada terima tetap. Okay, so insyaAllah kita tutup majlis dengan tasbih. Terima kasih Umi. Assalamualaikum. Assalamualaikum.